أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والنبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه واقتفى. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sidang pendengar, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kita mengatur kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada tengah hari ini dapat lagi dipertemukan kita dalam silsilah kuliah online anjuran Akademi Tarbawi, insya-Allah. Kita masih lagi menggunakan buku ataupun kitab Hadis Arba'in Tarbawiyah, 40 hadis yang berkaitan dengan kita kata tarbiyah, insya-Allah. Yang maksud dengan tarbiyah di sini bagaimana untuk kita mendidik hati kita, mentarbiyah jiwa kita supaya diri kita ini atau jiwa kita ini dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. InsyaAllah pada kali ini kita akan berkongsi satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan buku ini ataupun kitab ini. Hadis ini hadis yang saya kira ramai di kalangan kita biasa mendengarnya. Ramai di kalangan kita biasa mendengarnya, dan juga saya rasa ramai di kalangan kita yang sudah menghafal hadis ini. Hadisnya hadis yang pendek, tetapi biasalah bila kita sebut hadis yang pendek, tapi manfaatnya, istifadahnya, pengajarannya, ibrahnya sangat-sangat kita kata luas dalam kehidupan kita, insya-Allah. Okey, saya baca dulu hadis yang kita akan sentuhkan pada tengah hari ini, insya-Allah. Hadis daripada Jabir radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khairun nas anfa'uhum linnas. Khairun nas anfa'uhum linnas. Khairun nas anfa'uhum linnas. Rawahu At-Tabrani. Yang bermaksud khairun nas, sebaik-baik manusia. Sebaik-baik manusia. Anfa'uhum linnas, iaitu manusia yang paling bermanfaat kepada orang lain. Nabi nak sebut kepada kita, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, sidang pendengar, sidang penonton sekalian, sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi satu benda yang baik kepada orang lain. Sebaik-baik manusia adalah orang yang sentiasa membantu orang lain. Apa saja dia buat, pastinya yang manfaat, dia akan menjadi khairun nas, sebaik-baik manusia. Kita tengok sedikit penjelasan daripada apa yang dimuatkan oleh penulis kitab ini. Penjelasan dia mengatakan bahawa sebagai makhluk yang sentiasa nak kepada sosial, nak kepada pergaulan, kan? Disebut ini sebagai makhluk sosial, manusia memiliki kecenderungan untuk memberi manfaat dan kemaslahatan kepada orang lain. Secara fitrahnya, secara kita kata hati kecilnya, kita hidup ini, kita nak memberi satu benda yang baik kepada orang. Kita nak memberi satu perkara yang baik, satu perkara yang bermanfaat kepada orang lain. Tak kisahlah kalau seorang bapa dia nak benda yang baik berlaku kepada anak dia. Kalau seorang ibu dia nak kepada anak dia satu benda yang baik bagi dia. Begitu juga dia sebagai seorang anak, dia nak ayahnya kita kata memberi yang terbaik kepadanya, memberi yang terbaik kepadanya. Begitu juga dengan kita kata kawan, rakan, teman, taulan, sahabat dan sebagainya. Bila kita berkawan, kita nak berkawannya kita, bersahabatnya kita, berukhuwahnya kita ini berukhuwah yang boleh mendatangkan manfaat, bukan boleh mendatangkan kita kata mudarat dan sebagainya. Itu nak katakan bahawa secara fitrahnya, bila mana kita hidup secara bersosial ini, secara bermasyarakat ini, kita nak supaya kita ini memberi manfaat kepada orang lain. Namun sebagai makhluk individu, ia memiliki kecenderungan untuk menarik manfaat dan kemaslahatan bagi diri peribadinya.
Dalam hadis ini Rasulullah SAW menjelaskan bahawa kita mampu menjadi orang yang terbaik di mata Allah Subhanahu wa taala maupun di mata manusia dengan memberi perkara yang manfaat kepada orang lain. Bila mana kita nak kita ini dipandang ataupun dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nilai yang baik, nilai yang kita kata yang betul, nilai yang cantik, maka kita melakukan satu benda yang manfaat kepada orang lain, insya-Allah. Kan? Bila kita buat begitu, kita menolong orang, kita memberi satu yang manfaat kepada orang lain, Allah Subhanahu wa taala suka kepada kita. Tapi bukan Allah sahaja, bila Allah suka, manusia pun akan menyukai kita, insya-Allah. Yang sebab tu disebut di sini, kita mampu menjadi orang yang terbaik di mata Allah Subhanahu wa taala maupun di mata manusia dengan banyak memberi manfaat kepada orang lain. Semakin banyak manfaat yang kita berikan kepada orang lain, semakin banyak manfaat yang mampu kita berikan kepada mereka ataupun kepada orang lain, bererti semakin baik pula kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala dan juga di sisi kita kata makhluk, di sisi manusia. Nampak? Nak katakan di situ kita nak kena cuba usaha diri kita ini memberi satu benda yang baik kepada orang. Memberi satu perkara, satu benda yang boleh kita kata memberi manfaat kepada orang itu, memberi faedah kepada orang itu, kan? Supaya insya-Allah kita mendapat kita kata nilai yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sayang kita, manusia sayang kita, makhluk juga sayang kita. Begitu juga disebut di sini, begitu juga sebaliknya. Ini kita kena berjaga-jaga. Kita nak kena berhati-hati dan kita kena nak canang. Begitu juga sebaliknya, semakin banyak keburukan dan kejahatan yang kita lakukan kepada orang lain demi melaksanakan sama ada kemaslahatan, manfaat untuk diri sendiri dan sebagainya, maka bererti kita menjadi orang yang paling buruk di sisi Allah dan juga orang yang paling buruk di sisi manusia. Nampak? Bila mana kita sebut kita sentiasa memberi manfaat kepada orang lain, maka nilai-nilai yang baiklah. Tapi kalau sentiasa kita memberi satu perkara yang buruk kepada orang lain, maka di sana akan datangnya kemurkaan Allah Subhanahu wa taala dan juga akan datangnya kebencian daripada makhluk-makhluk Allah, manusia dan sebagainya. Jadi kat kita ni ada dua pilihan sahaja, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat. Sama ada kita nak menjadikan diri kita ini manfaat kepada orang lain dan orang boleh ambil manfaat daripada kita dan Allah sayang kita dan manusia sayang kita, ataupun kita buat satu perkara yang buruk, manusia pun benci, Allah pun tak suka, maka kehidupan kita akan kita kata bermacam-macam masalah yang akan berlaku. Kita pilih, kita ada dua ni. Kan? Jadi kita kata kita dah sebut fitrah manusia ini kecenderungannya ke arah kebaikan. Kecenderungannya ke arah kebaikan. Maka kita nak kena dorong fitrah kita ini kita kata berterusanlah supaya kita ni berada sentiasa dalam keadaan yang baik dan juga memberi manfaat kepada orang lain. Nampak tuan-tuan dan puan-puan, Nabi sebut pendek kan, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Kan? Apa saja kita buatlah. Kan, kalau ada kita sebagai seorang anak dengan ibu, dengan ayah, ataupun kita sebagai seorang ayah dengan anak, ataupun kita sebagai seorang kita kata guru dengan anak murid kita, ataupun kita sebagai seorang murid dengan guru-guru kita, ataupun kita sebagai seorang pekerja dengan majikan, ataupun majikan dengan pekerja, semua perkara kita nak memastikan bahawa apa yang kita buat, kita nak kena dahulukan, kita kata kita ini memberi manfaat kepada orang lain. Nampak? Bila kita memberi manfaat kepada orang lain, insya-Allah apa yang kita buat akan mendapat keberkatan, akan mendapat rahmat, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, dan Allah akan memudahkan urusan kita, insya-Allah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sidang pendengar, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, ya. Saya rasa perempuan, tuan-tuan dan puan-puan ataupun yang mendengar ini rasa boleh menghafal dah hadis ni, kan? Saya ulang balik, khairun nas anfa'uhum linnas. Khairun nas anfa'uhum linnas. Tiga rangkap lah kita kata, kan? Mungkin kalau yang mendengar ni boleh ikut sekali, boleh? Boleh ke? Alhamdulillah. Okey, kita ikut lah. Khairun nas, okey, anfa'uhum linnas. Khairun nas anfa'uhum
linnas. Sekali lagi, khairun nas anfa'uhum linnas. Pandai. Tu dah boleh hafal dah. Alhamdulillah. Balik dia boleh cerita kepada orang ataupun bila-bila masa boleh cerita kepada orang. Sebut khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia, manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Ataupun sebaik-baik orang adalah orang yang memberi manfaat kepada orang lain. Nampak? InsyaAllah. Boleh no? Tuan-tuan dan puan? Tu boleh hafal dah tu. Okey lah tu. InsyaAllah. Okey. Jadi kita tengok sedikit hikmah tarbawiyah ataupun pengajaran daripada hadis ini yang diletakkan ataupun yang ditulis oleh pengarang ini, insya-Allah. Okey, dia kata yang pertama adalah hadis ini nak menunjukkan ataupun nak mengajar kita ataupun nak memberitahu kepada kita bahawa kayu ukur kebaikan dan keburukan. Kayu ukur kebaikan dan keburukan. Maksudnya apa? Bila mana kita buat satu benda yang memberi manfaat kepada orang lain, itu merupakan satu benda yang termasuk perkara-perkara yang baik. Allah suka dan juga manusia pun suka. Tapi kalau sekiranya kita buat satu perkara yang menyebabkan kita kata orang benci kepada kita, Allah Subhanahu Wa Taala murka kepada kita, maka di situ nak menunjukkan kita ni berada dalam keadaan yang tidak baik, keadaan yang buruk. Jadi itu satu kayu ukur ataupun disebut di sini parameter. Yang kita nak kena nilai diri kita balik. Selama ni aku ni buat ni, orang lain boleh ambil manfaat tak? Ataupun orang suka tak? Ataupun orang macam mana ke? Orang benci ke? Orang tak suka ke? Orang tak senang ke? Dan sebagainya. Kalau kita buat satu perkara menyebabkan orang senang, orang suka, Alhamdulillah. InsyaAllah itu petanda sebagai satu kayu ukur kita berada dalam keadaan yang suasana yang baik. Tapi kalau kita buat satu perkara, buat asyik tak kena ya, dengan kawan tu pun tak kena, dengan kawan ni pun tak kena, dengan kawan tak kena, dan kita kena cek balik. Walaupun kita rasa perkara itu bagi pihak kita betul, kan? Tapi kita kena cek balik kemungkinan di sana ada perkara-perkara yang kita kata cacat, yang kita tak perasan dan sebagainya. Dan di situ kita betulkan supaya kita menjadi orang-orang yang disebutkan tadi Allah Subhanahu Wa Taala nilai kita, tengok kita dan juga menjadikan kita di kalangan orang-orang yang baik. Okay, itu yang pertama tuan-tuan dan puan-puan. Hadis ini nak menunjukkan bahawa parameter yang kita nak kena nilai macam mana? Orang boleh ambil manfaat? Alhamdulillah. Kalau orang kita kata benci, orang tak suka dan sebagainya, orang kata kita buruk, maka kita kena cek balik. Itu dia punya kita kata nilaian yang sama-sama insya-Allah untuk kita muhasabah diri kita balik, kita koreksi diri kita balik, kita introspeksi diri kita balik. Moga-moga insya-Allah kita akan mendapat satu perubahan ke arah kebaikan insya-Allah. Okey tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat sedang pendengar sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Tu alhamdulillah kan. Ustaz Abu Bakar kan, maksud dia boleh hafal dah. Dr. Salbiah pun insya-Allah boleh hafal dah. Ustaz Adni pun insya-Allah boleh hafal dah tu. Tak apa. Yang mana yang melihat ni boleh komen-komen lagi lah insya-Allah. Kan? Ada Ustaz Azmir, ada Puan Noraini dan sebagainya, insya-Allah boleh komen dan sebagainya. Okey, itu yang pertama saya nak sebut. Yang pertama adalah kita nak mengukur nilaian keimanan ataupun diri kita, kebaikan dan keburukan. Kemudian yang kedua, pengarang ini dia orang kata apa, meletakkan hikmah tarbawiyah yang kedua, dia menimbulkan satu persoalan. Menimbulkan satu persoalan di mana dia kata, mengapakah orang paling bermanfaat adalah orang yang terbaik? Ataupun pasal apa orang yang memberi manfaat kepada orang lain ni, Nabi kata dia sebagai sebaik-baik manusia. Kenapa? Ataupun pasal apa? Sebelum ni adalah persoalan-persoalan yang berkaitan dengan pasal apa ataupun kenapa ni. Mai kepada hadis ni ada lagi persoalan yang ditimbulkan. Kenapakah orang yang memberi manfaat kepada orang lain itu termasuk dalam khairun nas, sebaik-baik manusia? Disebut di sini, orang yang paling baik, orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain akan menjadi orang yang terbaik kerana ia telah melaksanakan kita kata perkara-perkara yang besar ataupun kita kata prestasi-prestasi yang besar, baik di dunia maupun di akhirat, baik dalam pandangan Allah maupun dalam pandangan manusia. Maka sangatlah wajar bila ia menjadi orang yang terbaik
bila mana ia memberi manfaat kepada orang lain. Alhamdulillah. Nah, jadi nak katakan di sini bahawa kita kena cuba, kena usaha untuk menjadi orang yang memberi manfaat kepada orang lain. Apa yang kita ada, kita kongsikan. Kita ada ilmu, kita kongsikan ilmu. Kita ada harta, kita kongsikan harta. Kita ada idea, kita kongsikan idea. Kita ada apa saja yang baik, yang bermanfaat kepada orang, kita kongsikan. InsyaAllah di sana Allah memberi satu ganjaran yang besar insyaAllah. Okey. Jadi nak menjawab kepada persoalan-persoalan, mengapakah orang yang paling kita kata bermanfaat ataupun memberi manfaat kepada orang lain dikirakan sebagai orang yang kita kata yang terbaik ataupun khairun nas. Okay, yang pertama, orang ini menetapkan bahawa ia menjadi orang yang paling dicintai Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang memberi manfaat kepada orang lain ni adalah orang yang paling disayangi, dicintai, disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Kalau kita boleh kita kata Allah sayang kita ni, tidak ada satu benda yang lebih bahagia, lebih indah, lebih bernilai, lebih segala-galanya melainkan Allah Subhanahu Wa Taala cinta, sayang dan juga kasih kepada kita. Bila kita dapat cinta, sayang, kasih Allah Subhanahu Wa Taala ini, satu kita kata tahap yang maksima dah. Kita nak kena rasa, kita nak kena cuba untuk menjadi orang yang dicintai Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana Nabi SAW menyebut dalam satu hadis riwayat At-Tabrani yang bermaksud orang yang paling dicintai Allah Subhanahu Wa Taala adalah orang yang paling bermanfaat kepada orang lain. Masya-Allah. Ini direct, jelas kepada kita. Orang yang paling dicintai Allah Subhanahu Wa Taala, kata Nabi SAW, adalah orang yang paling memberi manfaat kepada orang lain. Sebab tu saya kata tadi, kalau kita ada apa dalam diri kita, kan, yang kita boleh kongsi dengan orang, kita kongsilah. Tak rugi. Tak rugi walaupun sekupang. Ni kalau belah utara lah. Tak rugi walaupun sekupang, tak rugi walaupun sedikit. Itu bahasa orang utara sikit lah. Kan? Walaupun satu duit tak rugi. Malah dia akan berganda-ganda ganjaran yang Allah berikan kepada kita. Nampak? Jadi nak katakan di sini bahawa orang yang paling dicintai Allah Subhanahu Wa Taala adalah orang yang paling memberi manfaat kepada orang lain. Sebab kata tadi, apa yang ada pada kita, kita kongsikan. Idea, kita kongsikan idea. Ilmu, kita kongsikan ilmu. Harta, kita kongsikan harta. Apa saja yang kita boleh ambil daripada kita ni, memberi kepada orang lain satu benda yang manfaat, maka kita lakukanlah. Kan? Kemudian juga ada satu hadis yang kita kata lebih kurang sama dalam riwayat yang lain, yang diambil daripada Jami' As-Saghir, yang bermaksud hamba yang paling dicintai Allah Subhanahu Wa Taala adalah yang paling bermanfaat kepada keluarganya. Nampak ini dikecilkan sikit. Kan? Hamba yang paling dicintai Allah Subhanahu Wa Taala adalah hamba yang paling bermanfaat kepada keluarganya. Nampak? Jadi kita nak mengatakan hadis ini juga nak mengatakan keluarga itu satu benda yang penting untuk kita cakna, untuk kita lihat, untuk kita fokus. Selain daripada diri kita, selain daripada masyarakat di luar, keluarga kita juga kita nak kena tengok, nak kena cakna dan nak kena fokus supaya insya-Allah mereka ini juga akan mendapat kita kata manfaat daripada apa yang kita ada ataupun daripada orang lain, daripada kebaikan-kebaikan dan sebagainya. Allah Subhanahu Wa Taala mencintai kebaikan dan orang-orang yang berbuat baik. Perbuatan yang paling dicintai Allah Subhanahu Wa Taala bererti perbuatan yang terbaik, dan orang yang paling dicintai Allah Subhanahu Wa Taala bererti ia menjadi orang yang terbaik. Nampak? Bila Allah suka, Allah sayang, Allah kasih, maka Allah akan menjadi dia orang yang terbaik, dan insya-Allah semua urusan kehidupan dia, keluarganya dan sebagainya akan dipermudahkan Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Kan, walaupun ada masalah, tetapi menghadapi masalah tersebut dengan keadaan yang betul, dengan keadaan yang kita kata tidak buat satu benda yang di luar batasan syarak dan sebagainya. Nampak? Kan? Jadi nak katakan di sini, baik ke, senang ke, susah ke, selesa ke, tidak selesa ke, semua adalah kita kata satu perkara yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi bagaimana kita respon dengan pemberian nikmat, dengan pemberian ujian dan sebagainya. Nampak? Jadi bila kita memahami konteks ini, maka bila datang kebaikan kepada kita, kita akan respon dengan respon yang positif. Bila datang ujian,
juga kita akan respon dengan respon yang positif, insya-Allah. Itu satu nikmat Allah Subhanahu wa taala yang berikan kepada orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala sayang. Macam mana nak bagi Allah Subhanahu wa taala sayang? Kita buatlah satu perkara yang boleh memberi manfaat kepada orang lain. Keluarga kita, mak ayah kita, keluarga kita, kaum kerabat kita, masyarakat, jiran tetangga dan sebagainya, insya-Allah. Okey, itu yang pertama. Jawapan yang pertama kepada persoalan mengapakah orang yang paling bermanfaat itu dikatakan orang yang paling terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala ataupun sebagai khairun nas, sebaik manusia. Itu yang pertama. Yang pertama adalah orang yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala. Okay, yang kedua, kenapakah orang yang memberi manfaat kepada orang lain disebutkan sebagai khairun nas, sebaik-baik manusia? Kerana ia telah melakukan amalan yang terbaik. Masya-Allah. Kan? Dia telah melakukan satu perbuatan, satu amalan, satu pekerjaan yang terbaik. Dalam kaedah usul fiqh diletakkan bahawa kebaikan yang manfaatnya kita kata terkena kepada orang lain lebih utama daripada kebaikan dan manfaatnya hanya mampu dirasakan oleh pelakunya sahaja. Jadi dalam satu kaedah usul fiqh, maksudnya kalau kita boleh buat satu perkara yang boleh memberi manfaat kepada orang lain lebih daripada manfaat kepada diri kita, itu yang terbaik. Satu perkara, satu amalan yang baik. Jadi orang yang paling besar dalam memberi manfaat kepada orang lain bererti ia telah melakukan kebaikan yang paling utama sehingga wajar baginya menjadi orang yang terbaik. Kan? Bila mana kita boleh buat perkara yang terbaik untuk diri kita dan kita buat benda yang sama terbaik itu kepada orang lain, kita dahulukan kepada orang lain, maka masya-Allah itu benda yang kita kata nilainya tinggi, nilainya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala dan juga sebenarnya di sisi manusia itu sendiri. Kan? Kalau kita kata contoh kita ada duit, kita boleh nak belanja dengan duit yang kita ada, dengan pemberian harta yang kita ada, kita boleh belanja untuk diri kita sendiri. Kan? Dan kita akan mendapat kenikmatan tersebut. Tapi kalau kita ada harta, kita ada duit, kan, kita belanja untuk diri kita dan kita ambil sebahagian itu untuk belanjakan kepada orang lain, sama ada sedekahnya, wakafnya, infaknya dan sebagainya, maka perbuatan itu perbuatan yang baik dan memberi manfaat kepada orang lain pula. Ada dua kebaikan di situ, maka insya-Allah dia akan menjadi satu amalan yang terbaik. Di sisi kita kata manusia dan juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nampak? Ini saya kata satu perkara yang kita kata kita nak kena memahamilah dalam konteks kita kata berkongsi ataupun kita kata memberi manfaat kepada orang lain, insya-Allah. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, mengapakah orang yang memberi manfaat kepada orang lain disebutkan sebagai khairun nas, sebaik-baik manusia? Yang ketiga adalah kerana ia telah melakukan kebaikan sangat besar pahalanya. Kerana ia telah melakukan kebaikan sangat besar pahalanya. Okey, nanti saya baca soalan . Ada yang tanya tu, insya-Allah. Okey, yang ketiga, kerana apa? Kerana ia telah melakukan kebaikan yang besar pahalanya. Maksudnya orang yang buat ni akan mendapat pahala ganjaran yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana Rasulullah SAW lebih mengutamakan untuk memberi manfaat kepada orang lain yang memerlukan bantuan daripada beriktikaf sebulan penuh di Masjid An-Nabawi. Ni dan cerita bahawa Nabi SAW sanggup untuk buat satu perkara yang boleh manfaat kepada orang lain daripada duduk iktikaf sebulan di Masjid Nabi. Iktikaf di sebulan, iktikaf itu satu perkara yang baik, satu perkara yang termasuk dalam ibadah yang digalakkan kepada kita. Tetapi nak dibandingkan dengan satu perkara yang kita buat, amalan yang kita lakukan, kita kongsi dengan orang lain dan memberi manfaat kepada dia, amalan itu lebih besar ganjarannya daripada kita lakukan amalan yang hanya diri kita saja yang dapat. Di mana Nabi SAW menyebut dalam satu hadis, Nabi SAW bersabda dalam satu hadis riwayat Tabrani juga yang bermaksud, seandainya aku berjalan bersama saudaraku untuk memenuhi sesuatu keperluan, satu kehendak, maka hal itu lebih aku cintai daripada iktikaf sebulan di masjidku ini. Jelas. Seandainya aku berjalan bersama saudaraku untuk memenuhi sesuatu keperluan, sesuatu kehendak,
orang lain, maka hal itu lebih aku cintai daripada aku beriktikaf sebulan di masjidku ini. Hadis riwayat At-Tabrani. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, ibu-ibu ayah sekalian, memberi manfaat dan bantuan kepada orang lain adalah ibadah yang sangat besar pahalanya. Sebab apa? Kita pun dapat, dia pun dapat. Tapi kalau iktikaf kita saja dapat, orang lain tak dapat. Nampak? Kita dah membina satu rangkaian pahala, satu rangkaian kita kata ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi memberi manfaat dan bantuan kepada orang lain adalah ibadah yang sangat besar pahalanya. Orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain bererti ia telah mendapat pahala yang paling besar sehingga wajar ia menjadi khairun nas, sebaik-baik manusia. Masya-Allah. Nampak? Pahala besar. Nah, contoh saya teringat bila baca ni, saya teringat satu persoalan yang pernah ditanya. Dalam bila pergi kuliah maghrib dan sebagainya, ada orang tanya, Ustaz, kalau kita nak pergi ke masjid, kan? Nak pergi ke masjid ni, kita nak pergi ke masjid, kita lalu satu jalan, kita tengok ada satu paip ayak bocor, kan? Dalam masa yang sama, Ustaz, kita dengar orang azan di masjid. Kalau tuan-tuan, kalau salah, tuan-tuan puan boleh betulkan saya lah, kan? Maksud di sini, bila dia berjalan nak pergi ke masjid, dia dengar azan, dalam masa yang sama kita kata paip pecah. Jadi dia nak berhenti untuk dia sama ada pastikan paip tu macam mana dan sebagainya. Dia call, kita kata kalau di Penang ni PBA lah, orang yang sepatutnya datang untuk repair dan sebagainya. Itu lebih utama, ataupun dia nak pergi masjid untuk semayang berjemaah. Dan ada orang tanya saya. Jadi jawapan saya ni, saya beritahu kepada dia. Kalau jawapan saya salah, tuan-tuan dan puan boleh betulkan. Saya kata kat dia, abang, kan, kalau tanya saya kata lebih afdal ataupun lebih baik ketika itu, mungkin kita kata kita akan pergi masjid juga, kita akan pergi surau juga, kan. Tapi bila kita lihat keadaan macam tu, kita tolong selesaikan dulu. Maksud dia kita tengok, kalau perlu kepada kita panggil pihak berkuasa, pihak tertentu untuk kita panggil, kita telefon dulu. Kenapa? Manfaat itu lebih besar daripada kita pergi sembahyang tu, satu benda yang besar, pahala, kan? Tapi manfaat tadi itu, kalau kita bocor, kita biar, mungkin surau pun tak ada air, rumah kawasan taman tu tak ada air, kan? Jadi kalau kita pergi, kita telah menyelesaikan satu masalah yang melibatkan ramai orang, kan? Itu lebih baik, kata saya lah. Kalau salah tolong betulkan, daripada kita pergi kita kata, sebab apa, lepas habis tu kita pun akan terus juga pergi ke masjid ataupun surau untuk menunaikan sembahyang dan sebagainya. Jadi nak katakan di sini bahawa manfaat individu dengan manfaat orang lain perlu kita tengok mengikut situasi dan sebagainya. Mengikut keadaan situasi dan sebagainya. Kenapa? Bila kita buat satu perkara yang manfaat kepada ramai, maka di sana ganjaran juga ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Samalah macam kita lalu satu tempat, kita tengok rumah terbakar. Bila tengok rumah terbakar, kita nak pergi masjid, nak pergi surau. Hak mana kita nak tolong dulu? Hak sana ganjaran besar, hak sini rumah terbakar. Di situ keadaannya adalah kita settlekan rumah itu dulu. Dan sama ada orang di dalamnya ada melibatkan nyawa dan sebagainya, daripada kita terus. Sebab kita ke mana pun kita akan pergi sembahyang, sebab sembahyang dia ada waktunya, dan sebagainya. Nampak? Itu situasi begitulah. Kan, wallahu alam, kalau sekiranya salah boleh betulkan diri saya, insya-Allah. Jadi nak katakan poin yang ketiga ini, bila kita buat satu perkara yang memberi manfaat kepada orang lain, ganjaran pahalanya sangat-sangat besar, dan dia ada satu rangkaian pahala yang sentiasa berjalan, insya-Allah. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat sidang pendengar sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Itu perkara yang ketiga. Saya masuk yang terakhir, yang keempat. Okey, mengapakah orang yang paling memberi manfaat kepada orang lain itu termasuk dalam khairun nas, baik-baik manusia? Kerana disebut di sini yang keempat, kerana kebajikan ataupun kebaikan yang dilakukan akan mengundang kesaksian dan pujian orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Bila mana kita buat satu benda yang baik, memberi manfaat kepada orang lain, maka satu, kita kata mengundang kesaksian, orang menyaksikan, orang memuji, orang kita kata memberi satu pujian kepada kita.
Bukan kita nak satu pujian, tapi bila kita buat benda yang baik, pasti orang akan memuji. Kan? Bila orang puji itu, orang-orang yang beriman, orang yang baik sentiasa mendoakan kita, insya-Allah. Saya bacakan di sini, kesaksian dan pujian orang yang beriman ini sangat menentukan posisi seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Mas'ud berkata, apa yang dipandang baik oleh orang muslim bererti ia juga dipandang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan? Ini hadis riwayat Imam Ahmad. Apa yang dipandang baik oleh manusia, maka begitu jugalah pandangan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain akan mendapat kesaksian dan pujian yang paling besar dari kaum muslimin, sehingga wajar bila ia menjadi orang yang terbaik dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Nampak? Kalau kita buat benda baik ni, saya rasa, bukan saya rasa lah, semua kita rasa, kita tahu, bila kita buat benda yang baik, Islam ke, bukan Islam ke, kecil ke, besar ke, tua ke, muda ke, laki ke, perempuan ke, semua akan suka. Buat je benda yang baik. Kita berakhlak dengan akhlak yang baik, kita tolong orang dan sebagainya, pasti orang akan menyukai kita. Kan? Seperti hadis yang kita baca pada minggu yang lalu, kan? Nabi SAW diutuskan untuk memperbaiki akhlak sama manusia dan sebagainya. Tapi nak katakan di sini bahawa kita kata, bila kita buat satu benda yang baik, dia akan mengundang pujian, mengundang kita kata doa-doa yang baik kepada kita, insya-Allah. Dan juga patut-patut dengan hadis yang kita bacakan tadi, apa yang dipandang baik oleh orang-orang muslim berarti ia juga dipandang baik oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Kita tuan dan perempuan, hadirin hadirat, itu ada 4 kita kata jawapan daripada persoalan mengapakah orang yang memberi manfaat kepada orang lain merupakan khairun nas. Yang pertama, Allah sayang, Allah cinta. Yang kedua, amalan yang terbaik. Yang ketiga, pahala yang besar. Yang keempat, ia mengundang kita kata pujian, kesaksian dan doa daripada orang-orang yang melihat. Kalau kita dapat pujian daripada orang yang soleh, masya-Allah. Dan orang yang baik, orang yang kita kata dikategorikan sebagai orang yang ulama dan sebagainya, itu masya-Allah satu bonus kepada kita, insya-Allah. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Begitulah sedikit huraian kepada hadis yang kita bacakan tadi, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain, insya-Allah. Kita tengok sedikit, mungkin ada persoalan di sini. Tuan Salbiah, waalaikumsalam. Okey, fitrah manusia betul cenderung ke arah kebaikan, Ustaz Abu Bakar, kan? Kemudian ada ditanya oleh Abdul Arif, macam mana kalau kita tak perasan kita ada buat orang yang tak selesa dengan kita dan orang itu jauh dari diri kita. Macam mana kita tak perasan? Kalau kita buat sesuatu benda yang tak baik, kan? Macam mana kalau kita tak perasan kita ada buat orang yang tak selesa dengan kita? Okey. Di situlah kita nak kena sentiasa kita kata koreksi, disebutkan tadi, muhasabah diri kita balik. Kan? Tapi kalau memang betul kita tak perasan dan tak ada orang yang tegur kita, tak ada siapa-siapa kita kepada kita mengharapkan di malam hari kita memohon keampunan dalam tahajud kita, dalam taubat kita, dalam hajat kita dan sebagainya. Moga-moga Allah ampunkan kita, insya-Allah. Tapi kalau kita buat macam tu, kemudian ada respon daripada orang lain menceritakan kata kita begini dan sebagainya, orang tak selesa, maka kita perlu minta maaf lah. Kita minta maaf kepada dia. Moga-moga insya-Allah perkara tersebut Allah Subhanahu wa taala akan memberi keampunan dan juga melapangkan dada-dada kita dan juga dada orang lain dan sebagainya, insya-Allah. Okey, insya-Allah. Jadi itu persoalan, boleh noh Abdul Arif. Maksudnya kalau kita tak perasan, tak ada orang yang tegur kepada kita, tak ada orang beritahu kepada kita, kita mengharapkan di malam hari kita buat tiap hari itu, tahajud kita, doa kita, taubat kita tu, Allah ampunkan dosa kita. Ya, tapi kalau diberi tahu kepada kita, datang kepada kita, bagi tahu macam ni, maka kita kalau perlu, kalau perkara yang melibatkan kita kena minta maaf, kita minta maaf. Tak akan rugi, tak akan jatuh maruah dan sebagainya kalau kita minta maaf kepada orang lain. Tak akan. Malah ia akan meninggikan lagi nilai kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang orang nampak bila kita sebut minta maaf ni, orang nampak macam merendahkan diri kita.
Tidak. Kalau kita salah, kalau kita tersalah, kalau kita tak perasan, kalau kita dan sebagainya, kita minta maaf. Dan dia tidak akan mengurangkan sedikit pun kita kata ketinggian nilaian diri kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Malah Allah akan meningkatkan lagi, menaikkan lagi darjat kita, insya-Allah. Kan? Jadi wallahu alam, itu sedikit kita kata jawapan daripada apa ni ditanya oleh kita kata saudara kita Abdul Arif tu, insya-Allah. Moga-moga berpuas hatilah. Insya-Allah, jazakallah. Okey, insya-Allah. Kan? Jadi saya rasa itu sedikit perkongsian yang kita kata dapat kita kongsikan pada ketika ini, hampir setengah jam lebih lah, kan. Jadi insya-Allah moga-moga dengan perkongsian ini memberi manfaat kepada kita bersama, insya-Allah. Hadis yang kita bacakan tadi, saya ulang balik, khairun nas anfa'uhum linnas. Baik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain, insya-Allah. Okey, wallahu alam, sekali itu saja perkongsian kita pada tengah hari ini. Moga-moga memberi manfaat, dan saya mengharapkan sama-sama tuan-tuan yang mendengar, tuan-tuan yang melihat dan sebagainya, boleh kita kata kongsi dan share kepada kawan-kawan yang lain. Sama ada kongsi dan share melalui Facebook ataupun jumpa kawan cerita. Yang moga-moga ini menjadi satu rangkaian pahala kepada kita untuk kita bertemu Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan yang insya-Allah Allah meletakkan kita di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, wallahu alam. Sekali itu saja, aktafi bihadzal qadr minal kalam. Wallahu ta'ala alam, wa khairul kalam wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wallahu alam.